Welcome to Busan Stadium. Alamak, kita dah dekat Busan. Jauh. Annyeonghamida. Aku ambil bola dulu and then kau naik. Oh, nice. Oh, you nice. Mana bola? Oi, oi, jangan masuk. Oi. On goal. Awal-awal masuk. Aku langgar. Tak nampak. Mana? Mana? Oh, dia. Tak apa, boleh menang. Okay, aku dah dekat lagang. It's okay. It's okay. Thanks. Nice. Raising the volume. Mana ni? Dapat kaki kau balik kan? Dia marah ke apa main pingpong dia orang? Amazing start. Dua orang yang depan tu. Mamat ni dia keeper ke apa? Aku, kalau dia keeper aku naik. Ya tu? Aku naik. Haa, ya kot. Gila. Nice. Allah. Bagi atas. Nice. Haa. Op, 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 op. Haa, tembak! Ah, tiup, tiup! Ah, tak sempat! Ah. Oh, this is my jam! Well, up two. You feel that? Tak mana-mana ni. Tak mana-mana, asal pergi depan. You feel that? Yeah, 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 yeah. Oh, let's break it. Yeah. No goal. Oh. Okay. Own goal. Own goal. I'll take it. I'll take it. Kelang kabut jauh. Aku ada kat sana. Semua duduk. Joget bagus. Tolong, takut, takut. Nice. Cute, eh. Eh, kau keeper? Tak sampai. Asal dia tak bawa? Dribble. Haa, oh, dribble. Nanti apa? Alah, kena kat muka dia. High level kot dribble ni. Jadi terumpas-pas. Susah nak kawal. Uish. Ooh, good. Pullo. Jangan sekulasha, man. Ada dua sekulasha. Tak pasal rabut kalau dua orang sekulasha. Aku tak tahu, tak tahu kan. Kau kat mana, aku kat mana. Ui, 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 ui. Aduh. Apa aku buat tu? Busan. Aduh. Aduh. Wah, lu buat apa dalam tu? Aku ada ni. Biar dia pakai ya. Sam. I. Il. Oh, let's break it! Damn! Yeah! Alamak. Yai! Di mana dah ya? Oh, this is my jam! Hardcore fat ni. Ah, Aku je yang menyusahkan tim ni. Tak ada lah. Kau terlepas dari aku punya lag. Wah, menari bang. Nampak? Nampak, ada panggul. Sam. I. Il. Bawa menek kau pada TV? Empat eh? Tak tahu. Empat lah biasa.
Tak sampai. Mana hilang bolanya? Bola boleh tembus. kelawar. Got him. Dia dah kenapa? Squash it. Aduh, dia mesti stres dengan aku. Dia bocor. Nervous bang. Aku dah full lah. Macam tu aku ni. Kau spray. Aku spray lah, tak tahu nak buat apa. Sam! It's okay, minus lah. Banyak ni. Aku rasa lama pula yang ni. Tu lah aku cakap kau main ni. Nanti tengok balik. Hello. Fallout 2. Yeah. Nice tu, pergi bang. Laju sangat bang. Laju sangat, tak dapat kawal. Aku lupa bola. Oh, aku jaga. Okay. Iyai. Ah, dijaga. Pandai recover. Oh, let's break it. Break it. Oh. Lari. Go! Nice. Kau punya tempat memang kat atas apa? Duduk terus. Duduk lah. Nervous aku. Saya tu. Sam. Pada mana apa tu? Pada mana tengok tu? Uy. Oh, turn it on. Macam mana bola ni macam tu? Dia kena kepala. Oh, nice. Selamat. Ada orang jaga tu. Aku tim atas ongo jadi. Nampak aku. Aku tak ni. Silap target. Aku tiup. Macam tu. Kena kau. Aku silap target. Betul. 44 saat. Pak ubah saat pula yang kau ada. Kau hati terus. Eh, mata. Kenapa dia tak hati? Tak naik lah. Kena air mata. Yelah, aku air mata. Tiup sikit bang. Aduh, tak sampai. Kenapa tumbuh lah? Kulkam dia tu. Oh. Kulasya bang. RIP. Susah dah kerja 18 saat ni. Tak apa, biasa lah round pertama kan. Lepas tu semua lost. Sam. Semua mega high. Masuk. Alah. 10 seconds remaining. No way we're gonna lose. Hang on. No way we're gonna lose it. Like I love it. Kau tengok kita lawan apa diamond tu. Serious ah. Kita unrank lagi. Cina tahu diamond. Tengok dia tu. Nampak ada lecan ni. .com. Aduh. Ini mesti lah. Macam ganas tu. Mana? Woi, macam mana boleh masuk dalam bola? Tu lah. Let's break it.
Oh, dia kena dekat tu, demon dia tu. Okay. Eh, nang safe. Thank you. Unreal. Fishmaster. 3 gol, assist aku tak ada.